Tak ada. Dari gamplan. Kabur kamera aku. Apa dia? Kira-kira. Dia tak mah, ya dia tak lah. Awak dah rumah kena dia tak minta. Buat si bedu. Awak dah rumah. Belarut bedu lah, belak mengai. Waduh, ah, okey. Dia dah berapi ya. Berapi mari. Ni air mata dia ni. Mari. Jom mai. Mak jom ha. Dua apa ni? Jom view lah. Tengok tu. Apa nak hoyo?